Together with our bronze, dan juga Grab selaku penaja utama untuk transportation. Okay, say Harry. Oh, bagus anak-anak didik saya. Alright, boleh tak kalau boleh kita ada satu video ataupun maybe kita boleh jerit ramai-ramai. Tadi rehearsal tak kuat. Okay, once again, listen to me. Kita buat video. Ladies and gentlemen, beri kami berkata-kata kepada hashtag Kami Caring dan juga kepada our sponsor. Video, lepas tu dapat lagi dengan t-shirt. Dan kepada anda semua yang mungkin pernah menjadi customer Caring Farmasi, korang semua tahu bahawa staff ataupun professionalism from Caring Farmasi memang tak pernah dipertikaikan lagi. So always support Caring Farmasi. Allah kalau tak mengandung.